Okay, pada kali ini kita nak belajar cara membina Google Form. Kita pergi kepada Forms app yang kita telah download. Kita klik dan kita pergi kepada Google Form. Okay, ini adalah Google Form yang saya telah create. Kalau kita nak pergi, nak gunakan template sedia ada, kita pergi kepada template ni. Okay, ada banyak template yang kita boleh guna di sini. Okay, tapi sekarang kita nak create blank form. Jadi untuk create blank form, kita pergi bahagian bawah sekali ni, create blank form. Okay, sekarang ini adalah Google Form yang kosong. Jadi kita pergi kepada title, untitled form. Kita boleh letakkan apa-apa sahajalah title. Katakan kita nak buat quiz. Okay, description cikgu boleh letaklah apa-apa sahaja. Mungkin multiple choice question atau answer all the question. The questions given. All the questions given. Okay. Lepas tu kita boleh di ruang bawah ni, tambah ni. Okay, kita tekan tambah dan kita boleh ada pelbagai cara kita nak buat Google Form kita ataupun quiz kita. Katakan kita nak buat short answer. Short answer ni mungkin kita nak suruh pelajar letak nama. Okay, name. Okay, katakan ini required, untuk required ni perlu. Pelajar mesti letak nama. Okay, selesai. Kemudian kita nak tambah lagi, klik tambah untuk soalan yang baru. Katakan kita nak long answer. Okay, untuk long answer, ini yang atas tadi untuk name. Okay, yang bawah ni mungkin kita boleh start tanya soalan ke. Contoh dia, what? Ni contoh-contoh yang diberilah. Kita tak nak yang ni. So, kita nak yang kita punya sendiri, kita boleh type. What is man? What is man by electrostatic force? What is man by electrostatic force? Okay, jadi kita tulis di sini required, mesti jawab. Okay, long answer text, pelajar jawablah yang ni. Kemudian kita nak tambah lagi soalan, katakan kita buat multiple choice. Jadi dia akan tambahlah yang ketiga. Multiple choice ni, katakan kita nak buat nak tulis soalan which which one of the following answer describe electrostatic force. Which one of the following formula? Describe Coulomb's law. Okay, which one of the following formula describe Coulomb's law? Okay, jadi untuk multiple choice kita biasanya kita ada A, B, C, D. Jadi kita letak add option di sini. Option yang pertama, tekan F equals to K Q Q ke R squared. Okay, tambah lagi option F equals to K Q Q ke R. Dan cikgu boleh tambahlah beberapa jawapan lagi. Jadi tak
perlulah saya lengkapkan di sini. Katakan kita nak pelajar wajib menjawab, kita tekan di sini required. Okey, cukuplah 3 contoh ni cikgu boleh buat buat seterusnya sendiri dengan memilih pelbagai jenis soalan kuis yang cikgu nak berikan. Okey, setelah siap, kita pergi kepada setting. Yeah. Sekali lagi, tanda gear di atas ni. Okey, ada boleh cikgu boleh setkan cikgu punya Google Form tadi dalam bentuk kuis cikgu nak buat. Tu cikgu boleh sama ada collect email address, nak atau cikgu tak nak pun boleh. Limit to one response per user, cikgu boleh klik di sini. Allow responder to edit response, kalau cikgu nak belajar betulkan jawapan. Allow responder to view summary, do you want to allow the responders to view summary of all other response after submit? Ini tak perlu pun tak apa, ikut suka cikgu lah. Lepas tu cikgu submit. Jadi cikgu sudah siap lah cikgu punya Google Form dalam bentuk kuis. Okey, cikgu boleh copy link ni untuk dimasukkan dalam Google Classroom. Dalam attach file, cikgu boleh paste link ini. Okey, sekarang cikgu boleh view Google Form cikgu tadi dekat klik di ruang view form ni. Cikgu boleh view quiz cikgu tadi. Okey, quiz answer all question given. Yang bertanda star ni maksudnya mesti dijawab. Jadi pelajar boleh jawablah di sini. Lepas tu what is meant by electrostatic force? Okey, sini pun pelajar boleh jawab. Dan yang ni pelajar boleh klik saja jawapan-jawapan yang pada mereka rasa betul. Okey, kemudian pelajar akan submit. Okey, sekian tu sahaja. Di sini ada quiz yang kita buat tadi. Google Form yang kita buat dalam bentuk quiz tadi. Okey, sekian. Terima kasih.